Okey, kalau kita tengok ni evolution cybercrime. Kalau tahun 84 dia sekadar DOS saja. Tahun 95 dia dah bermula dengan dia attachkan dokumen. Kalau kita pernah ingat virus I love you, hanya dia hantar virus melalui email hari kekasihan. Sebab mereka akan cari satu event yang mana semua orang tertumpu. Contoh macam hari Valentine. Sebab semua akan tahu dia punya girlfriend, boyfriend akan hantar email atau akan hantar apa dan sebagainya. Dan bersama tu dia akan attach. Pasti orang akan buka. Okey, sel sampailah ke jadi 3. Okey, sekarang ni kalau kita tengok attack, kalau dulu sekadar hantar spyware, malware, botnet, ya. Tapi sekarang ni kalau kita tengok mereka dah bertukar motivation dia pergi kepada financially untuk dapatkan duit. Anda menggunakan internet untuk manipulation. Dia dah jadi satu carrier ataupun dia jadi satu tempat sumber dapatkan pendapatan. Dan untuk dapatkan maklumat-maklumat yang terperingkat, maklumat-maklumat yang mungkin dari segi kerajaan, mungkin maklumat-maklumat berharga dan mereka lebih perlu dan untuk tujuan bisnes. So ini kalau kita tengok bukan sekadar social attack, mereka pergi kepada sistem keseluruhan, daripada sistem, daripada social, daripada website. Sebab semua akan menggunakan virus. Okey, ini target. Ini adalah target is human factor. Sebab ia merupakan human tempat yang paling mudah untuk dibuat attack. Sebab ia sentiasa bawah. Sistem ni dia tahu, dia dah kenal. Tapi human ni mereka ada limitation dia. Okey. So kalau kita tengok is data protection. Kadang-kadang kita nak breach. Contoh macam orang jaga server atau sebagainya, kadang-kadang orang tanya, apa password kan? Kita pun straightly bagi dekat email, dekat handphone, dekat teks. Walaupun benda tu salah di sini polisi, tapi kadang-kadang kita nak cepat ataupun sebagainya. Ini ada limitation dari segi polisi. Namun kadang-kadang kita buat polisi, kadang kita sendiri yang anggap polisi. Sebab apa? Sebab polisi ni sebenarnya untuk memudahkan. Tetapi dia juga, kalau kita tak patuh pada polisi yang kita buat, maka ianya akan menjadi satu risiko. Kalau selamat, okey. Tapi kalau tak selamat, ia ini akan menjadi impact. Okey, so ni 10 risiko. So 10 risiko ni tuan-tuan kena ambil perhatian. 10 risiko yang mana yang akan terdedah kepada pekerja ataupun pengguna. First sekali, access Wi-Fi. Wi-Fi yang tak secure. Bila kita access tempat-tempat yang tak secure ni, macam tadi Cik Junaidi tadi, dia type password, kita boleh nampak dan sebagainya. Sebab tak secure. Dan tadi tu bukan sebab BT tak secure, sebab application tu tak secure. Nanti marah lah Cik Nazri kan. Tak ada, sini dah secure. Tapi application yang tak secure. Bila dia type, dia duduk kat mana-mana dan dia akan terdedah. Okey, ni biasalah kadang-kadang manusia buat kesilapan, dia terdelete maklumat terpenting, dia terdelete. Sharing password, jangan share password kita. Kadang-kadang tu saya tengok dia tampal dia depan ni password kan. Selama kan tampal password, okey ni password kan. Ada tu satu password pakai untuk semua web. Itu pun ada juga. Ataupun disimpan dalam handphone tadi kan. Maybank account, password pun disimpan. Ingat tadi, smartphone tadi, dia boleh copy semua data handphone kita ke dalam server. Kena pula tengok Maybank, tengok pula CIMB, password, bla bla bla. Kita kena aware benda ni. Okey, kita macam tadi kita gunakan password yang sama, username yang sama untuk website yang sama, ataupun ianya akan terdedah. Sebab contoh dia, kita masuk dalam satu sistem tu tak selamat. Kita dapat copy semua username password. Sebab username password dia duduk dalam database.
Apabila kita dapat semua, dia akan try pada tempat-tempat yang lain. Macam tadi, orang dulu dekat wifi free tadi, apabila dia capture password username tadi, apa yang dia buat, dia akan try dekat tempat-tempat yang lain, dekat Maybank, dekat banking. Mungkin dia tak boleh keluarkan duit, tapi cukup sekadar dia bayar bil ataupun sebagainya, betul lah. Sekarang ni perbankan boleh buat pembayaran bil dan sebagainya. Okey, USB pun merupakan satu agent. Kadang-kadang kita punya USB ni dia dah infect by virus. Dekat internet, dekat kita punya network, bahagian IT ni dah letak macam-macam, firewall, IDS, IPS. Tetapi daripada internet kita yang kita download kat rumah kita tu, kat rumah kita ada virus, ataupun kita pergi kat cyber cafe ada virus, kita bawa thumb drive tu masuk dekat network kita. Daripada atas dia boleh selamatkan, daripada dalam. Kebanyakan pencerobohan ataupun kerosakan data berlaku daripada dalam, dan kita tinggalkan laptop kita tempat-tempat yang terdedah, dan thumb drive kita terletak confidential, dan kita menggunakan screen saver ataupun script namanya. Kita boleh buat user boleh remove, dan kita bawa data-data yang penting dan kita gunakan personal kita macam BYOD tadi untuk kegunaan jabat. Itu antara risiko-risiko.